Hai geng, assalamualaikum. Kembali lagi kita series Sis, kena nak masak ni? Ha, nampak tak? Okay, untuk episod yang kedua ni sempena birthday Is Daniel Gixen, kita nak masak jelly bertingkat berkarbonat. Nampak? Nama dia Berber, kata tak? Berber. So, kita tengok bahan ni dulu. By the way, jangan lupa like, subscribe dan share video ni, okay? Jangan video ni, video sebelum ni pun korang kena like, kena share, subscribe dah. I don't know. Subscribe je banyak-banyak. Okay, buat channel banyak-banyak, subscribe banyak-banyak, okay? Okay, jom kita pergi tengok bahan. Okay, kalau korang nak buat jelly bertingkat berkarbonat ni, korang mesti dah perlukan air yang berkarbonat, betul tak? Dapat favourite saya, geng. Ni pun favourite saya, geng. Lepas tu, korang kena pilih air yang lain-lain colour tau. Kalau nak buat bertingkat ni, supaya nanti dia punya tingkat tu taklah satu colour je kan. Dia kena banyak-banyak colour. Nampak? Ada colour hitam, ada colour putih. Oh, nanti jelly ni colour putih lagi kan. Dia clear. Lepas tu, dia ada air zapple. Colour apa patutnya? Colour kuning. Okay. So, kita perlukan ni juga untuk buat jelly tu. Kena tiga-tiga sebab nak buat tiga tingkat kan. Kita perlukan 1 liter untuk satu paket ni. Sebab tu kita ada 3 perisa. Ada 3 liter air kat sini yang berlainan. So kita perlukan 3. Jangan tengok brand, nanti dia laku. Lepas tu kita perlukan whisker. This is what we call whisker. Okay geng, untuk kita kacau-kacau-kacau. Jangan kacau anak orang. Okay, kacau benda ni. So, let's go. Alright gang, tiba masa untuk kita pergi ke first step, which is hygiene. Basuh tangan dulu gang. Nak masak kena basuh tangan dulu gang. Jangan tangan kotor-kotor. Okay, siap. Siap. Okay, first kita kena letak air cuca-cola dulu. Okay, dia tak meletup. Letak dulu gang. Letak elok-elok. Kenapa aku tak minum je kan? Mak aku tengok ni bangga ni. Anak aku masak siap. Okay guys, kalau korang nak beli ni apa sebut agar-agar ni, korang kena beli yang clear tau. Clear, barulah colour dia nampak. Sebab dia ada buah-buahan, sayur-sayuran. Siap. Kita masukkan. Gunting, bagi dia one piece je. Nanti sampah. Ready? Are you ready? Okay, okay. Tak tepi. Lepas tu kita kacau dia. Fuh mak. Okay. Yang buih tadi geng, korang tak risau dia. Asal buih ni? Sebab itu memang dia punya tindakan kimia. Dekat sekolah korang belajar geng. Kalau korang tak tahu, korang memang tidur lah time kelas. Tak tahulah korang apa geng. Okay, dah nampak macam kacau air je. Okay, kita letak tepi kat sini. Lepas tu kita letak atas stove. Nampak laju kan? Macam tapping saya guys, mini. Dah letak atas stove, kita kacau kan? Kita kacau benda ni kan? Sampai dia mendidih kan? Gila. Buat jelly duk, first time duk. Alright guys, korang nampak kan? Dia yang mendidih. Kalau korang nak tahu dia mendidih ke tak, korang tengok ada buih-buih tepi tu. Buih dia naik dari bawah pergi ke atas. Nampak kan? Nampak kan? Okay, jom kita angkat. Tutup ni dulu. Begini dong. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan tumpah. Okay, korang nak tahu kenapa kita nak tapis, mengada-ngada nak tapis kan? Sebab kita nak smooth kan? Okay, kita akan buat lapisan yang kedua, which is kita akan buat ice cream soda pula eh. Okay, kita akan buat step yang terakhir, yang ketiga. Buat macam biasa, sama je proses dia. Letak air macam tadi. Lepas tu letak sebut agar-agar ni yang clear. Bukan buah-buahan punya. Then panaskan je. Macam tadi.
nampak dah. Dah nampak dah. Dah clear ni, dah clear ni. Okay, macam biasa dia dah mendidih apa semua. Kita tapiskan dia. Wow, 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 wow. Relax. Woi. Eh, tak tutup api lu, geng. Mai. Aduh, hai. Okay, okay, okay. Dah tutup, dah tutup, tutup. Selamat tak terbakar rumah eh. Check dulu. Okay, okay. Okay, baik, geng. Sementara... Eh, ni baru je siap tadi. Kita dah tapiskan dia lepas dia mendidih. So, kita bagi dia santai-santai dulu. Bagi dia chill dulu. Okay, ini yang first tadi kita buat, geng. Kalau korang ingat. Cotacola. So, kita akan letak dalam ni. Ikut sukatan korang. Ikut suka korang lah. Tinggi mana? Tinggi ni ke? Tinggi 1.5 ke? Ikut korang. Ikut korang. Saya nak buat tinggi ni. Okay, bagi dia chill. Jangan bagi chill. Bagi dia chill ni lah. Peti ais lah. Jom, jom, jom. Okay, kita akan bagi dia lepak-lepak dalam ni. Nampak? Ha? Ini peti ais gig fam, guys. Bagi lepak sini dulu. Ni ada orang kacau ni. Pukul dia. Okay, lepas kita dah chillkan kita punya second layer tadi. Nampak? Segegar lagi kan? Jelly kan? Kita akan letakkan layer yang ketiga pula, which is Zapple punya flavour. So, let's go, let's go, let's go. Sebab tu tebal geng, baru rasa geng. Siap. Jom. Time test. Alright, yang ni kita akan simpan sampai esok. Time nak celebrate nanti, kita keluarkan, okey kan? Jom, time test. Okay guys, kita dah sampai ke hari event ni, hari birthday scene. So, kita dah siap kita punya kek jelly kita. Kek jelly bertingkat berkarbonat, Mai. Lepas tu ada kek daripada kita orang. Ni kita belikan, ini dia. Tapi itulah kenapa pekerja dia macam dia tak kenal Geek FM ke pekerja dia ni? Aku tak tahulah. GKSNOP. Mai. Tak tahulah ada scene makan ke tak ni. Ni dari biar peminat dia. Aku kena buatkan ni dulu. Balikkan dia. Kau tengok eh, nanti ada tulisan eh. Kau terbalikkan ada tulisan. GKSNOP kau tengok eh. Bismillah. Sup. Nampak tak gigi SMOP? Baik. Ha, kan dia kena scam. Kena scam je. Ui, nampak tak? Kek bertingkat berkarbonat, Mai. Mana sen? Kek dalam bilik. Kek dalam bilik. Kek dalam bilik. Kek dalam bilik lah, Mai. Okay, ready, ready, ready. Mana, mana, mana. Tu. Satu. Dua. Tiga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Gine. Happy birthday to you. Eh, bangun, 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 bangun. Ya, tiup, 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 tiup. Ni lah. Satu kita buat esen soda, Zapple, Coke. Ni Coke, esen soda, Zapple bawah. Okay, untuk Sen, semoga maju jaya dalam bidang e-sport kita orang. Semoga maju jaya abang Kusin. Semoga rambut dia jaga elok. Jaga rambut dia, dah 21 tahun ni. Ni dua-dua ni. Abang, adik. Abang, abang, adik. Nampak? Kita orang ada bond yang macam family lah sekarang. Kenapa ni lapar? Okay. Okay, everyday untuk Sen. Semoga panjang umur, rezeki.
dan dibanyakan umur budi lagi, eh? Umur lagi 18 dan dibagikan kesihatan yang panjang. Siap, jumpa lagi kita dalam siri siri Kuih Namasak ni episod 3 nanti. Okay, alright.